Dalam satu eksperimen tangki riak, gelombang dihasilkan berkadar 25 gelombang sesaat dan jarak antara 5 riak berturutan adalah 20 cm. Eksperimen diulangi dengan menukar frekuensi penggetar, didapati jarak baru antara 5 riak berturutan ialah 12 cm apakah frekuensi baru menggetar itu eh? okey mari kita senaraikan kuantiti-kuantiti uh, yang diberi lah okey uh, dia kata gelombang itu eh, uh, dihasilkan pada kadar 25 gelombang sesaat jadi apa benda ni uh, 25 gelombang sesaat ini ini adalah frekuensi eh? Uh. frekuensi adalah bilangan getaran atau ayunan uh, dalam satu saat jadi kita kata uh, F1 sama dengan 25 hertz. Okey. kita guna F1 ni sebab kita ada satu lagi case ah. case yang kedua tu kita guna frekuensi F2 lah uh. Okey. F1 sama dengan 25 hertz. ah. Dan dia kata jarak di antara 5 riak berturut-turut adalah 20 cm eh. Okey. Katakan ini adalah muka gelombang lah bagi riak itu. Okey. Jadi kita ada 1 2 3 4 5 5 riak yang berturutan ya. Eh. Dan eh uh, kita tahu bahawa uh, jarak di antara dua gelombang atau dua muka gelombang yang berturutan ya eh, adalah panjang gelombang ya eh, sama dengan lambda. Jadi kalau kita ada 5 gelombang, uh, 5 muka gelombang atau 5 riak okey. Ah uh, jarak ini jarak di antara 5 riak berturutan ini ya. Eh, adalah bersamaan dengan 1 2 3 4 4 lambda 4 lambda okey ini adalah 4 kali uh, panjang gelombang jadi uh, diberi eh 4 lambda ini adalah sama dengan 20 cm ya 20 cm eh maka lambda sama dengan 5 cm ke okay, lambda 1 lah ini lambda 1 eh okey ha ini bagi case pertama bagi case kedua frekuensi dia sudah berubah okey ini adalah apa yang kita nak cari eh dan apabila kita uh, mengubah frekuensi dia didapati bahawa 5 riak berturutan ialah 12 cm eh iaitu 4 lambda 2 ini bersamaan dengan 12 cm eh Okay. Uh, jarak di antara 5 riak yang berturutan eh, sama dengan 4 lambda. Kita sudah uh, terangkan di sini. Eh. Okay. 4 lambda sama dengan 12 cm. Eh. Maka lambda 2 ini sama dengan 12 bagi 4 iaitu 3 cm. Uh, ini adalah panjang gelombang eh, bagi kes yang kedua. Daripada persamaan uh, halaju gelombang, eh, kita tahu bahawa V1 sama dengan F1 lambda 1 eh dan V2 sama dengan F2 lambda 2. Uh, dalam video sebelum ini, kita sudah uh, tahu bahawa halaju gelombang eh, uh, tidak bergantung kepada frekuensi dan panjang gelombang. Ini bermakna walaupun uh, frekuensi dia sudah, sudah, berubah daripada F1 ke F2 dan lambda ini, uh, panjang gelombang berubah daripada lambda, 1 ke lambda 2, halaju ini uh, tetap tidak berubah. Okey? Sebab hal laju tidak dipengaruhi oleh frekuensi dan panjang gelombang. Ia hanya dipengaruhi oleh medium perambatannya. Dalam kes ni medium dia tak berubah. Maka halaju adalah sama. Itu V1 sama dengan V2. Okay. V1 ini sama dengan lambda F1, lambda 1. Dan ini adalah F2, lambda 2. Ini 2. Okey. F1 ini sama dengan 25 Hz. Dan lambda 1 ini sama dengan 5 cm. Okay. F2 ni adalah apa yang kita nak cari. F2. Dan lambda 2 ini sama dengan 3 cm. Okay. Maka uh, daripada persamaan ini kita dapati bahawa F2 ini sama dengan 25 darab 5 itu 120 5 ah lepas tu 3 ni pindah ke sebelah sini jadi ya jadi bahagi 3 lah eh okey ah dan ini sama dengan 41 2/3 okey dan unit bagi frekuensi adalah hertz ah ini bermakna frekuensi bagi gelombang itulah adalah bertambah daripada 25 ke 41 2/3 hertz eh okey dan apabila frekuensi bertambah panjang gelombang akan berkurang dia berkurang daripada 20 cm ke 3 cm diberi satu penggetar menghasilkan gelombang bulat pada kadar p muka gelombang sesaat didapati panjang gelombang adalah h cm berapakah panjang gelombang dalam sebutan h gelombang bulat itu jika penggetar menghasilkan tiga p muka gelombang sesaat eh. Okey, uh, mari kita senaraikan kuantiti yang diberi ya. Mula-mula okay. dia kata penggetar itu menghasilkan gelombang bulat eh pada kadar P muka gelombang sesaat. Jadi, uh, P muka gelombang sesaat ini adalah apa? Ini adalah frekuensi ya, eh. iaitu bilangan ayunan atau getaran yang eh, dalam satu saat itu adalah frekuensi ya. Eh. Jadi uh, F1 sama dengan P ya, okay. Didapati panjang gelombang adalah h, okay. Jadi h, uh, lambda satu sama dengan h cm. Ini dalam cm, okay. Berapakah panjang gelombang? Dia suruh kita cari panjang gelombang lah yang kedua, okay. Dalam sebutan h, jika penggetar menghasilkan 3 p muka gelombang dalam satu saat, ini bermakna frekuensi telah berubah kepada tiga. P eh. 3P. Okey. Jadi, daripada persamaan halaju gelombang, kita kita tahu bahawa V1 sama dengan F1 lambda 1. Dan uh, V2 sama dengan F2 lambda 2. Okey. Dalam video sebelum ini, kita sudah tahu bahawa halaju gelombang tidak dipengaruhi oleh uh, frekuensi dan panjang gelombang. Ini bermakna apabila frekuensi dan panjang gelombang itu berubah, halaju tetap sama. Halaju itu tetap sama selagi gelombang itu bergerak dalam medium yang sama sebab halaju gelombang hanya dipengaruhi oleh medium eh. Maka kita boleh kata V1 ini sama dengan V2 walaupun kedua-dua case ni eh gelombang itu mempunyai frekuensi dan panjang gelombang yang berbeza. Perubahan frekuensi, perubahan panjang gelombang tidak akan mempengaruhi halaju halaju tetap sama eh. Maka uh, kita boleh kata F1 lambda 1 ini sama dengan F2 lambda 2 okay. F1 ini sama dengan P eh. Dan lambda 1 sama dengan H F2 sama dengan 3P uh, Lambda 2 ini adalah apa uh, kita nak carilah Lambda 2 okay. Maka lambda 2 sama dengan P darab H tu, PH, ya. PH. Lepas tu, bahagi dengan 3P, ya. 3P, ya. Dan P dengan P ni, kita boleh hapuskan, lah. Okey. Jadi, ini sama dengan uh, H per 3 atau 1 per 3H, ya. Okey. Uh, iaitu, uh, panjang gelombang akan berkurang. Ya. Yeah. Frekuensi bertambah, panjang gelombang akan berkurang. Yeah. Frekuensi ini bertambah secara... Uh, 3 kali ganda, ya. Dan uh, panjang gelombang akan berkurang 3 kali ganda. Jadi 1 per 3 H. Dalam satu eksperimen tangki riak, apabila frekuensi getaran ialah F1 Hz, riak-riak ditunjukkan adalah seperti dalam gambar raja A di atas. ini gambar raja A. Ya, okay. jika frekuensi getaran ditukar menjadi F2 Hz, riak-riak ditunjukkan adalah seperti dalam raja B ya, di atas. ini gambar raja B apakah nisbah f1 dan f2. Jadi di sini kita ada dua case. Case pertama kita guna frekuensi f1, uh, case kedua kita guna frekuensi f2 dan uh, panjang gelombang tu ditunjukkan di sini eh. Jadi uh, mari kita senaraikan kuantiti-kuantiti yang diberi dulu eh. Okey. Uh, bagi case pertama ni, case pertama ini frekuensi dia f1 eh. Okey, frekuensi dia f1 dan uh, panjang gelombang dia adalah a uh, lambda 1 eh lambda 1 eh lambda 1 ini sama dengan okey di sini uh, daripada muka gelombang pertama ke muka gelombang terakhir di sini a uh, panjangnya 36 cm eh dan ini adalah persamaan dengan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ini sama dengan 10 panjang gelombang eh? jadi 10 panjang gelombang bersamaan dengan 36 cm eh maka uh, lambda 1 ini sama dengan 3.6 cm lah okey ini adalah bagi case pertama ah uh, halaju dia katakan halaju dia v1 eh, sama dengan v lah eh. okey ah uh, bagi case kedua ni f2 okey frequency the f2 dan uh, panjang gelombang dia lambda 2 okay. dan uh, lambda 2 ini adalah sama dengan berapa okay, kita tengok sini sama dengan berapa lambda okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ini adalah persamaan dengan 6 panjang gelombang jadi 6 panjang gelombang adalah persamaan dengan 36 cm maka lambda 2 ini sama dengan 36 bahagi 6 sama dengan 6 cm eh. Okey dan V2 ini sama dengan V juga. Halaju gelombang adalah sama bagi kedua-dua case ini sebab kedalaman bagi air tidak berubah. Ini masih tangki riak yang sama itu tangki yang sama. Kedalaman tidak berubah. Kalau kedalaman tidak berubah maka halaju dia adalah sama dan uh, kalau halaju dia sama kita guna simbol yang sama lah. Okay. Jadi bagi case yang pertama, okay, V1 sama dengan F1 lambda 1 eh okey dan uh, oleh kerana kedua-dua kes ni mempunyai halaju yang sama jadi kita tukarkan v1 ni kepada v lah v sama dengan f1 lambda 1 eh dan uh, bagi kes yang kedua ni v2 sama dengan f2 lambda 2 eh okey dan uh, v2 ni sama dengan v eh v sama dengan f2 lambda dua dah. Oleh kerana kedua-dua V ni sama, uh, kita boleh gantikan V sama dengan F1 lambda 1 ini ke persamaan yang kedua. Katakan ini persamaan pertama, ini persamaan yang kedua. Okey, kita gantikan V ini ke persamaan kedua. Maka kita akan dapat F1 lambda 1 sama dengan F2 lambda 2. Okey, dan uh, kita disuruh cari F1 uh, kepada F2 kan. Eh? Jadi F1 F2 ini adalah sama dengan lambda 2 bahagi dengan lambda 1. Kita pindahkan lambda 1 ini ke sebelah kanan dan F2 ini ke sebelah kiri. Dan lambda 2 ini adalah sama dengan 6 cm. Dan lambda 1 ini sama dengan 3.6. eh? Okay. Kalau kita menggunakan kalkulator, kita akan dapati bahawa ini sama dengan 5% per 3 per 3 Maka kita kata F1 kepada F2 ini adalah sama dengan 5 kepada 3 Jadi nisbah dia adalah 5, 3 Ini bermakna frekuensi bagi A ini adalah lebih tinggi okay? Berbanding dengan frekuensi bagi case B ini Raja di atas menunjukkan beberapa muka gelombang bulat yang berasal dari O dalam satu tangki ria diberi tempoh gelombang ialah T dan jarak antara empat muka gelombang berturut-turut ialah R. Cari kelajuan gelombang dalam sebutan T dan R. Okey, dalam soalan ini dia diberi ya tempo eh tempo tempo sama dengan T ye, Okey. Kita tahu bahawa frekuensi sama dengan satu bahagi tempo. Nanti kita akan guna frekuensi f ini untuk mencari halaju gelombang. Dan diberi bahawa jarak di antara empat muka gelombang yang berturutan, Okey. Satu, dua, tiga, empat, empat muka gelombang. Empat muka gelombang ini sebenarnya sama dengan tiga lambda, Okey. Jarak di antara dua muka gelombang yang berturutan itu adalah sama dengan lambda. Jadi, daripada uh, gelombang pertama ke muka gelombang yang terakhir ini, dia sama dengan 3 uh, lambda. Okay. Jadi, 3 uh, lambda sama dengan R. Eh, jarak di R. Maka, lambda sama dengan R bahagi 3R. Ini adalah panjang gelombang. Eh. Dan kita tahu bahawa halaju gelombang V sama dengan F lambda. F lambda. Dan uh, F sama dengan 1 per... T ya. Satu per T dan lambda sama dengan R per 3. R per 3, maka ini sama dengan R bahagi dengan 3 T. Okey, ini adalah halaju dalam seputan R dan T ya. Raja di atas menunjukkan satu simulasi gelombang membujur dengan menggunakan spring slinky. Cari panjang gelombang bagi gelombang ini. Okey. Uh, ini adalah gelombang mempujur, Eh. okay? Bagi gelombang mempujur, panjang gelombang adalah uh, jarak di antara dua mampatan atau dua regangan yang berturutan. Eh. Ini adalah mampatan, eh. ini mampatan, uh, mampatan dan mampatan. Eh. Jadi di sini kita ada empat mampatan yang berturutan eh. dan ini adalah bersamaan dengan tiga lambda eh, atau tiga panjang gelombang. Okey, 3 lambda. Jadi, a uh, 3 lambda ini sama dengan 20 cm eh. Maka a uh, lambda okey, maka lambda ini sama dengan 20 bahagi 3 eh. 20 bahagi 3 uh, atau uh, 6 2/3 per 3 cm. Okey, ini adalah panjang gelombang eh. B diberi laju gelombang adalah 0.5 meter per saat cari frekuensi gelombang itu jadi di sini diberi v v sama dengan 0.5 meter per saat dan dia suruh kita cari frekuensi sama dengan berapa okey jadi kita tahu bahawa halaju gelombang v sama dengan f lambda v sama dengan f lambda v ini sama dengan 0.5 0.5 F adalah apa yang kita nak cari dan lambda ini sama dengan 6.2 per 3 Okey. maka frekuensi F sama dengan 0.5 bahagi dengan 6.2 per 3 untuk selesaikan soalan ini kita boleh terus menggunakan kalkulator atau kita tukarkan 0.5 ini kepada pecahan 1 per 2 bahagi dengan uh, ini ya eh, 6 2 per 3 ini sama dengan uh, 20 per 3 eh. 20 per 3 Jadi ini sama dengan 1 per 2 bahagi dengan 20 per 3 Ini sama dengan 1 per 2 darab dengan 3 per 20 Sama dengan 3 per 40 Hz. Eh, hertz ha? Eh, Okey, uh, jadi frekuensi eh, bagi gelombang ini adalah 3 per 40 Hertz.